dengan buku lecture notes. Okay, so introduction to particle physics ni dulu kalau ikut madam belajar particle physics, madam belajar during A level lah. Dan syllabus A level sangat banyak berkenaan dengan particle physics ni. So sebenarnya particle physics adalah satu bidang yang sangat luas. Okay, so untuk matriculation syllabus dia cuma ambil introduction sahaja. Tapi walaupun introduction tapi banyak juga yang dia ambil sikit-sikit lah. So maksudnya dia tak complete. So somehow benda ni pun yang baru yang korang belajar. So tak berapa tak berapa, maksudnya sikit ambil tempat sini, sikit ambil tempat lain. So sebenarnya macam dia cuba nak wide kan tajuk particle physics tapi korang belajar sikit-sikit je. So mungkin ada part yang okay, tak faham sangat, baru je belajar gitulah. Okay, dengan beberapa terms yang baru. Okay, to be honest, subtopik ini adalah korang adalah tahun ketiga yang belajar, tapi tak ada lagi soalan pasia yang keluar daripada daripada particle physics, tak ada lagi. Okay. So sebab tu macam nampak tak ada je soalan pasia lah berkenaan dengan yang ini. Dan chapter 11 ni kan ada 3 subtopik dan chapter 11 ni kalau ikutkan markah yang diperuntukkan adalah 8 markah. So 8 markah. So chapter 1 nucleus tu mass defect binding energy tu contoh 3 markah dah. Radioaktif mungkin 3 ke 4 markah. So chapter yang subtopik particle physics ni mungkin keluar 2 ke 1 markah sahaja. Okay, sebab dia 3 subtopik yang besar tapi markah yang diperuntukkan cuma 8 sahaja untuk chapter 11 ni. Gitulah. So madam akan cakap basic draft sahaja mengikut learning outcome. So harapnya korang boleh adapt dengan cepat madam cakap dan mungkin hosan sedikit lah. There is no calculation. Kesemuanya adalah konsep. Okay, so kesemuanya adalah fact yang perlu kita pelajari. Okay. So ada 6 learning outcome. Okay, dari learning outcome yang pertama, state the thermionic emission. So thermionic emission is a process of emission of charged particles. So kita keluarkan charge from the metal surface when the metal is heated up. Okay, so lebih kurang sama macam photoelectric effect sebelum ini. Kita pun keluarkan charge daripada metal surface kita. Tapi macam mana cara nak keluarkan electrons daripada metal surface? Kalau dalam photoelectric effect? Panaskan madam. Apa dia? Panaskan. Kalau yang kita panaskan metal surface tu adalah thermionic proses lah. Okay, sebab ni dia buat pemanasan. Kalau photoelectric effect, macam mana cara nak keluarkan elektron? Dengan cara kita pancarkan light with enough frequency. So nama elektron yang keluar tu namanya apa? Tak dengar? Dalam photoelectric effect experiment, bila light with enough frequency shines on the metal surface. So, nama electrons yang keluar daripada metal surface tu namanya apa? Photoelectron, madam. Photoelectrons, okay. Kalau proses of thermionic emission, electrons yang keluar tu namanya adalah thermion. Okay, so dia punya nama tu ikut proses apa yang macam mana nak keluarkan. Okay, so charge particle tersebut normally electrons lah yang keluar daripada metal surface itu. So electrons tu is called as thermion. Okay, itu learning outcome yang pertama. Learning outcome yang kedua, explain the acceleration of particle by electric and magnetic field. Okay, so electric field kita belajar dalam chapter 1, electrostatic. Magnetic field kita belajar dalam chapter 3. Chapter 4, magnetism. Okay. So pertama sekali, macam mana dengan particles bila berada di dalam electric field?
So, bila particles berada di dalam electric field, particle will experience electric force. Electric force is about attraction and repulsion. So, charge negatif dari luar masuk ke dalam electric field. Nak produce electric field. Siapa yang produce electric field? Siapa yang ada electric field? Ada dah gambar ni. Siapa yang produce electric field? Capacitor. Capacitor. Okey, ada dua objek yang menghasilkan electric field. Pertama, charge particle. Charge particle pun keluarkan electric field. Positive charge electric fieldnya adalah outward. So, dia pun keluarkan electric field juga. Negative charge electric fieldnya adalah inward. Okay, yang kedua yang produce electric field adalah two parallel plate yang different potential. Okay, akan produce electric field from higher potential to lower potential. Okay, so electrons datang dari luar, so dia akan deflect pergi ke positive plates. Okay, sebab force, electric force ni adalah attraction ke repulsion macam itu. So charge negative attracted to positive plates. Okay, apa nama path ni? Parabolik. Yes, parabolic path. Okay, so dia buat parabolic path sebab dia ada velocity. So bila ada velocity, so dia deflect. Macam itulah kalau dia tak ada velocity, dia terus melekat aja pergi ke positive plates. Okay, tapi sebab dia ada velocity, so dia buat curve macam itu. Okay. So kalau kita ada charge negatif tu dekat dalam electric field, yang ni dekat luar. Macam mana kalau charge tu berada di dalam electric field itself? Okay. So charge negatif akan pergi ke positive plate lah. So dia punya path namanya apa? Apa nama path yang macam ini ni, Madam lukis ni? Senang je ni. Apa nama path dia? Straight line lah ataupun linear kan. Dia kan dalam satu garis tu, dia jalan. Faham ke tak faham ni? Faham, Madam. Apa Marisa? Baru faham, Madam. Tak ada loading. Okay. So dia akan pergi straight, pergi ke positive plates. Okay. So sebenarnya korang, contoh kita punya negative charge ni dia at rest. Lepas tu dia kan tertarik pergi ke positive plate. So dia melakukan acceleration. Okay. So dia melakukan acceleration sebab velocity mula-mula 0, U sama dengan 0. So V kemudian ada nilai lah. So accelerate. So electric field ni, function of electric field ni, apa fungsi dia adalah untuk to accelerate the charge particle. Okay, kelebihan kenapa kita gunakan electric field sebab kita nak bagi particles kita tu laju sebab particles kita tu ada charge positif ke negatif. Macam itu. So kita nak bagi dia bergerak, ada attraction pergi ke potential yang lebih tinggi lah. Kalau ni electrons dia attracted to positive plate. Kalau proton dia attractive to negative plate. Okay. So macam mana pula dengan bila particles berada di dalam magnetic field? Kita dah belajar dalam chapter magnetism. Bila charge particle masuk ke dalam magnetic field, it will move in a circular motion. Okay, dia akan make a circle. Okay, so nak tahu direction of circle kita guna apa? Nak tahu direction of circle kita guna apa? Nak guna apa? Nak tahu direction circle kita tu clockwise ke anti-clockwise? Right hand rule. Right hand rule. Okay, guna slab.
Okay, so V kita ke kanan, kita ikut gambar ni V kita ke kanan. B kita ni apa? Magnetic field kita? Into cross. Into dia punya symbol cross. Okay, so kalau dot ni maksudnya out of the page. Okay, so ni page madam. Okay, so direction kita ke kanan. Ni kanan madam, korang buat kanan korang gunakan right hand. So V kita ke kanan. B kita out from the page. So out from the page ni lah sebab page kita kat belah sini kan. So macam mana dengan kita punya thumb? Kita dapat directionnya ke bawah, betul? Okay, so thumb tu adalah magnetic force kita punya direction. Okay, so magnetic force adalah FB sama dengan FC. So kita dah dapat FB, dia akan bagi tahu dekat mana center of circle. So sebab tu dia akan buat direction clockwise lah kalau dalam contoh ini. Kita dah belajar dah dalam chapter magnetism. Okay. So dia akan buat in circular motion, FB akan sama dengan nilai dengan FC. Magnetic force is equal to the centripetal force. So macam mana pula untuk particles kalau berada di kedua-dua field, electric field dan magnetic field at the same time? Okay. So contoh particles ini adalah elektron. So kita ada plate tadi, elektron positif dekat atas, negatif dekat bawah plate. So kalau elektron berada di dalam electric field, dia akan tertarik ke atas. Okay, so nampak kan dekat lecture notes tu dia bagi ada FE dekat atas. So dia pergi ke atas. At the same time, kita ada juga magnetic field dalam tu. Okay, ada juga magnetic field. Nampak tak? Ada B dekat situ. B adalah magnetic field. B kita ke atas. So kita kena cari force kita. So maksudnya bila dia berada di dalam electric field dan magnetic field, it's experience electric force and magnetic force. So electric force ke atas. Magnetic force adalah, okay kita kena buatlah V slab B kan. V kita ke kanan, V kita ke kanan, B kita ke atas. Yang ni atas sebab ni buku madam ni dekat sebelah sini. Okay. So kita buat sama-sama macam buku punya direction. Okay. So V kita ke kanan, B kita ke atas. Ni atas. Madam punya kamera macam lagging ke? Okay. So semula kita tengok ada tak. V kita ke kanan. Okay, di kanan. B kita ke atas. So korang dapat magnetic force tu direction dia apa? Yang thumb kita tu, apa thumb kita tengah buat apa direction dia? Ke atas Ke atas. Atas tadi madam dah buat dah. V kita ke kanan, F kita ke atas. So dekat mana F kita? Lagi kan. So F kita adalah out from the page. Page kan tadi berada di horizontal. Kan? Horizontal kan? Madam, Kat sini. Ya Marisa. lagi sekali boleh? Lagi sekali. Okay. Kita nak buat page macam mana sekarang ni? Kita nak buat page vertical ke korang? Okay. Mungkin tak faham kalau page tu horizontal. Okay. Kita buat page tu vertical. Okay. Macam ini. So V kita ke kanan. B kita ke atas. So kanan. Ikut sama-sama buku punya. Kanan dan atas. Okay, dekat mana force-nya? Out of page. Out of the page. Okay.
So ini adalah direction out of the page. Ni, yang ini. Directionnya adalah out of the page. Okay. So kita akan dapat kita punya, bila dah dapat force tu, kita akan dapat center of circle lah. Okay. So center of circle sama dia. Force kita akan tunjukkan di mana center of circle. So dia akan buat bulatan. Okay. Makin lama dia makin tinggi bulatan tu. Okay. Bermula contoh dekat tanah. Dia berpusing dekat tanah. Makin lama dia pusing tu pusing, tapi pusing ke atas dah, makin tinggi sebab kita ada FE yang dekat atas, tarik ke atas. Okay, faham? So that path we call it as helical path. Sebab dia bergerak in a circular motion plus linear motion. Helical tu maksudnya circular plus linear lah, dia naik ke atas. Okay, faham? Okay, so next adalah learning outcome yang ketiga. State the role of electric and magnetic field in particle accelerator. Madam kata fungsi electric field untuk apa? Accelerate charge. Accelerate particles. Good. Magnetic field apa fungsi dia? Untuk buat particles kita circular motion. Nah, okay. So magnetic field adalah untuk particles kita bergerak in circular motion. Okay. So apa role of electric and magnetic field in particle accelerator? Okay, kita ada satu alat namanya adalah particle accelerator. Maksudnya satu alat untuk acceleratekan particles kita. Kita nak particles kita bergerak laju. Okay. So kita ada two types of particle accelerator, Linac and cyclotron. Linac tu maksudnya linear lah. Cyclotron tu circular motion. Dia particles kita in a circle. Okay. So particles accelerator and detectors. Okay. So kita tengok tentang particle accelerator dahulu. So particle accelerator is a device that uses electromagnetic field to propel charged particle to high speed. So fungsinya adalah kita nak bagi kita punya particles to move in a very high speed. Nak bagi dia accelerate. And to contain them in well-defined beam. Okay, so beam ni maksudnya macam laser light kita. Dia only teratur je. Dia macam satu barisan particle. Okay, sebab kalau cahaya lampu suluh kita, dia bukan beam betul. Sebab cahaya tu dia spread macam itu. Okay, so particle accelerator one of the function adalah untuk kita dapatkan well-defined beam. Okay, so two types of particle accelerator, Linac ataupun linear accelerator dan cyclotron. Kita tengok Linac first. Okay. Madam punya suara lagging tak? Suara okey lah? Okay, madam. Sekejap ya. Okay. Madam rasa screen yang lagging. Sekejap. Kita tukar internet. Okay, still okay ke? Okay, dah kan, better dah. Okay, so kita tengok pada Linac. Okay, so Linac ni kita pertama sekali source particle kita tu kita letak dekat tube yang warna kuning ni. Kan kita nak acceleratekan, contoh nak acceleratekan elektron. So electrons dekat source kita lah, dekat sebelah sini. Okay, so kita ada tubular electrodes. Ada tube dekat situ. Okay. So tube ni diperbuat daripada konduktor. Kesemua tube kita ada 4 tube. 1, 2, 3, 4. Ada 4 tube. Kesemua 4 tube ini kita connectkan dia dengan alternating current voltage. AC voltage. Okay. So alternating current kita tu sekejap positif, sekejap negatif. Betul? Alternating current. Kita dah belajar dalam chapter alternating current sebelum ini, chapter 6.
Okay, alternating current ni kejap positif current kita, sekejap negative. It's alternate sinusoidally. Okay. So nak accelerate kan electrons. Okay, so kan alternating current. So mula-mula electrons ni jadi positif. So electrons keluar attracted to positive. Okay. Lepas tu ni adalah alternate. So selepas jadi positif nanti dia jadi negatif. So electrons akan repel ke belakang. Sebelah sini negatif, sini pula akan jadi positif. Okay. So electrons move ke depan. Dia akan alternate dia punya positif negatif tersebut. So macam itu cara untuk acceleratekan electrons by using alternating current. So positif dan negatif tu akan berubah. Kalau perasan, tube ni makin lama makin panjang. Kan? Mula pendek je, sederhana. Lepas tu makin lama makin panjang. Okay, sampailah akhirnya ke kawasan target yang kita nak suruh apa yang nak buat lah. Target kita dekat bahagian belakang. Okay. So macam mana working principle dia? Okay. So dia akan accelerate lah. Particle akan accelerate pergi ke positif. Okay. So dekat bahagian tubular ni, dalam tube tu itself, they are hollow conductor. Dia terowong lah. Hollow tu maksudnya dia kosong je. Okay, dia ada lubang lah nak bagi elektron, macam terowong. Okay. So no electric field inside the tubes. They are hollow conductor. So dia akan start laju dari gap ni, dekat gap antara tube ke tube yang kedua, yang itu yang dia akan accelerate. Dekat dalam tube itself dia macam like constant velocity. So acceleration tu berlaku di luar tube. Okay. So dia akan accelerate to the next electrodes. Okay. So next, kenapa makin panjang? So electrode tubes must get longer. Bila dah akhirnya, sebab particle takes the same times to travel through each electrode. So maksudnya makin lama kan makin laju, time yang sama berada di dalam tube. So sebab tu tube kena makin panjang. Okay. So one of particle accelerator ever built up dekat bumi ni adalah di Geneva, Switzerland. Okay. So ada pembinaan electrodes di Switzerland. Kekurangan LINAC ni adalah dia memakan space. Okay. Dia tanah tu kena besar lah sebab kita nak acceleratekan particles in linear motion. Maksudnya kalau untuk Malaysia ni kena dari Johor sampai Perlis untuk bina LINAC ni. So dia perlu pada negara yang kaya dengan keluasan tanah, yang mempunyai keluasan tanah yang besar. Okay. So dan kalau kita bina particle accelerator LINAC ni, tak bolehlah letak penempatan dekat tepi-tepi tu sebab dia adalah safety, dia ada isu safety kepada manusia. Okay. So sebab tu tak banyak sebenarnya LINAC accelerator ni yang dibina. Okay. So untuk overcome kekurangan LINAC ni, kita buat satu lagi particle accelerator namanya cyclotron. So rather than the particle accelerates in a linear motion, by changing the current ataupun electric field pun akan berubah. By using electric field, kita gunakan konsep dari magnetic field. Sebab bila particles berada di dalam magnetic field, dia akan bergerak in circular motion. Okay. So kita ada apply juga. This one is D namanya. Tak tahu jelas ke tak dekat korang punya ni. Ni adalah D. Ada 2 D dekat sini. Ada 2 D. Kedua-dua D kita connect dengan power supply alternating current. So ada perbezaan potential antara gap 2D kita. Positif dan negatif tu ada perbezaan. Okay. So pertama ada electric field. Kedua, kita apply ada magnet dekat atas yang warna coklat kat sini. Ada north pole ke south pole ke.
Kali ni Madam rasa dia buat north dekat bawah, south dekat atas. So direction magnetic field is from north to south. So kita ada dua region dekat sini, region of electric field and region of magnetic field. Source kita yang kita nak accelerate tersebut kita letak dekat tengah-tengah. So dia akan accelerate between the gap yang ada electric field ni. Okay, so dia akan accelerate, at the same time ada magnetic field, dia akan buat bulatan. So makin lama dia accelerate, makin besar bulatan dia. Sebab apa? Sebab formula FB sama dengan FC, formula magnetic force adalah QVB, formula centripetal force adalah mv square over r. Cancelkan velocity. So apa relationship antara velocity dan radius? Senang je soalan madam ni. Apa relationship antara velocity dan radius? Inversely proportional. Inversely proportional. Inversely proportional. R ni sebenarnya kena pindahkan ke kiri. Sebab dia bahagi dekat situ. So directly proportional. So semasa particles ni kan accelerate sebab ada electric field. So V dia makin bertambah. Lagi banyak nilai V, lagi tinggi, lagi besar radius bulatan yang dia buat. So sebab tu makin lama, makin besar lah radius bulatan yang particles ni buat. Okay. So madam dah terangkanlah semuanya tentang cyclotron. Okay, kita pergi kepada detector. Okay, so daripada perkataan detector pun dah tahu dah nak detect siapa? Nak detect nuclear particles lah. Kita nak detect particles kita. Moving charge atom ataupun nuclear particles kan. Nak detect the presence of fast moving charge atomic or nuclear particles. Macam mana nak detect? Observe electrical disturbance created by the particle. Kita observe, ada tak electrical disturbance yang di-create by particle. So that device is known as radiation detector. Okay, kita ada dua detector daripada ionization chamber and scintillation chamber. Okay, so working principle kesemuanya adalah general knowledge. So boleh baca sendiri. Okay, quite susah. Kita pun tak berapa belajar sangat konsep di dalam ini. So madam rasa korang baca je lah sendiri macam mana nak detect macam mana nak detect particles kita. Okay, so cara nak detect particles adalah tengok apa? Tengok, observe the electrical disturbance created by the particles. Okay, so ada counter dekat sini, dia akan tengok counter, dia ada amplifier, dia kuatkan dahulu disturbance tersebut and counter untuk detect berapa bilangan molecules di dalam chamber kita. Okay, so itu yang pertama, ionization detector. Kemudian adalah scintillation chamber. Okay, so boleh baca juga sendirilah, lebih kepada general knowledge. Okay, so next kita pergi kepada yang keempat. Apa keperluan high energies? State the need of high energy required to investigate the structure of nucleon. Sekarang ni kita nak tahu nucleons kita apa structure dia. Dia diperbuat daripada apa? Apa struktur nukleon? Nukleon tu apa sebenarnya? Nukleon. Nukleons tu apa? Masih ada lagi ke? Tak ada, dah tidur dah ke? Tak ada madam. Nukleons tu apa? Nukleons tu kan number of proton dan neutron kan? Nukleon. Dalam nukleus kita. Sum of proton and neutron. Okay, betul. Okay. So kita nak tengok structure nukleons kita. Okay.
So, macam mana? Kenapa kena ada high energy? Okay, so kita use high energy accelerator. Kita kena ada accelerator. Use a high energy of accelerator. Allow physicists to discover the internal structure of the nucleons. High energy means particle will have larger speed and momentum. Okay, so kita belajar kan di mana so kita belajar bahawa U kan sama dengan K. Okay, electric potential energy sama dengan kinetic energy. So kinetic energy adalah half mv square. So kita perlukan accelerator with high energy, high electric energy untuk acceleratekan particles kita. So bila kita ada high energy of accelerator, so voltage of the particle, speed of the particles akan increase. Directly proportional. So bila speed increase, formula momentum sama dengan mv. Bila v kita tinggi, momentum pun tinggi lah. So from de Broglie wavelength, lambda sama dengan h over p. Bila p kita tinggi, apa berlaku kepada lambda? Dia ada tulis dekat situ. Lambda akan kurang. Dia adalah inversely proportional sebab P ni pindah ke sebelah left hand side, so side yang sama dengan lambda. So inversely proportional. Okay. So larger momentum means shorter wavelength. Kenapa kita nak short wavelength? Kenapa wavelength tu kita nak kecil aja, tak nak besar-besar wavelength? Sebab kita nak buat diffraction. Okay. Nak buat diffraction, kita kena ada slit. Nak buat diffraction kan kita belajar dalam physical optic. Ada wave bergerak ke single slit. Nanti buat diffraction. Apa syarat nak buat diffraction? Apa syarat nak buat diffraction? Lambda greater than A. A less than lambda. Lambda greater than A. So A less than lambda lah. Betul lah. A less than lambda. Macam itu. Lambda greater than A kejap Ada pula yang Bukan lambda tu kena kecil ke? Lambda tu kena kecil. Lambda less than A. Lambda kita kena kurang daripada slit separation. Maksudnya dia tak boleh besar sangat. A tu spacing dia tu tak boleh besar sangat. Bila lambda datang, nanti dia tak diffract. Dia boleh buat straight line balik. So A mesti less than lambda. Itu jawapannya. Okay, so slit separation kita tu mesti kurang daripada nilai lambda. So slit separation ni sebenarnya untuk particles dia adalah particle spacing je. So particles kita anggap dia punya atom sebelah-sebelah ni jadi slit kan. Atom dengan atom yang sebelah ni dia jadi slit, bukaan slit kita. So kita akan tembak elektron dari situ, nanti elektron akan buat diffraction dari gap antara atom dengan atom. Okay, so in order to investigate the structure of nucleons, shorter wavelength needed to be small or approximately particle spacing. Okay, lebih kurang kita punya A tu lebih kurang nilai lambda. Maksudnya kan, ataupun lambda kita lebih kurang dengan A. Okay, so lambda tu kena kurang ataupun lebih kurang sama dengan particle spacing or internal structure. Gitulah baru boleh buat diffraction. Okay, so habis dah untuk bahagian yang atas. Okay, kita pergi kepada standard quark lepton model particles. Okay, korang boleh buka remain kepada buku
buku lecture notes tersebut, madam ada satu lagi nota, madam rasa madam akan terangkan menggunakan buku rujukan. Okay. So particle. Partikel kita, kesemua partikel kita terbahagi kepada dua. Sama ada fermions ataupun boson. Okay, so dekat bahagian sini banyak sedikit terms yang perlu korang tahu ya. Okay, apa maksud fermion? Fermions adalah kumpulan partikel with half-odd integer spin. Korang dah belajar dah spin waktu chemistry. So spin untuk fermion separuh. Maksudnya separuh tu macam ini ya. Ni. Spin up. Separuh. Betul? Korang chemistry. Betul. Okay. So fermions adalah particle with half odd. Mesti odd number lah. 1/2, 3/2. 1, 3, 5. 1/2, 3/2, 5/2 macam itu. Separuh. Okay, half odd integer spin. Sebab kalau buat 2/2, 2 adalah even number. 2/2 nanti dapat 1. Sebab tu even number tak boleh. Dia kena odd, half odd integer spin. That is fermion. Boson adalah particles yang ada whole integer spin. Maksudnya dia ada subspin separuh dan separuh lagi. So complete lah satu spin. Okay. So itu adalah boson. So spin dia tu, number of spin dia tu 1, 2, 3, 4 macam itu. So dia tak ada half. Okay. So kita tengok fermions pula. Fermions pula pecah kepada dua kumpulan. Kumpulan pertama adalah lepton. Lepton is a particle that do not feel the strong force. Strong nuclear force. Okay. So strong nuclear force ni dekat mana? Dekat mana strong nuclear force? Tahu tak? Kalau tak tahu, cakap tak tahu. Tak tahu, madam. Tak tahu. Okay. So strong force berada di dalam nukleus. Okay. Ni nukleus partikel atom kita. Atom, dekat atom ada nukleus. Dalam nukleus ada proton dan neutron. Elektron ada ke dalam nukleus? Elektron tak ada dalam nukleus. Elektron dekat orbit dia, betul? Macam ni kan? Okay. So, strong nuclear force tu dalam nukleus. Okay, ada kan gambar ni tadi? Okay, strong nuclear force. Strong force. Okay. So, strong nuclear force ada dalam nukleus. Nukleus kita ada proton dan neutron. So sebab tu walaupun ada proton dan proton, sepatutnya berlaku apa ni kalau ada proton dan proton ni? Sepatutnya berlaku Repulsion ke? repulsion kan? Positif dengan positif. Sepatutnya repulsion, dia tak boleh duduk sekali dalam nukleus. Tapi sebab ada strong nuclear force yang lagi stronger, so sebab itu proton duduk juga dalam nukleus. So strong nuclear force hold proton and neutrons together inside the nucleus. Walaupun ada repulsion tu adalah dari electrostatic, betul? Electromagnetic force. Okay. So electromagnetic force is about attraction and repulsion. So sebab tu elektron masih lagi orbit kita punya nukleus sebab elektron tersebut tertarik dengan charge positif dekat tengah-tengah. Ataupun proton dengan proton berlakunya repulsion. Itu adalah electromagnetic force. Tapi strong force lebih stronger daripada electromagnetic force. Okay. So, lepton is a particles that do not feel the strong force. Do not feel the strong force. Siapa? Siapa yang tidak feel the strong force? Siapa yang tak ada dalam nukleus lah. So siapa yang tak ada dalam nukleus? Elektron. Electron. Okay. So first generation of particles that we find out adalah electrons. Dan dalam chapter radioaktif, electrons ni sebenarnya adalah beta minus. Kalau beta minus dia keluar sekali dengan
anti-neutrino. Betul? Madam ada ajar dalam chapter radioaktif sebelum ini. Okay. So neutrino. So elektron sekali dengan elektron neutrino. Okay, that is the first generation of lepton. Okay, dia macam Apple juga. Ada model first generation, second generation, third generation. Okay, the second generation adalah muon, with muon neutrino. The third generation is tau and tau neutrino. So ingat ada 3 benda ni, elektron, muon dan tau. Adalah kumpulan lepton. Lepton is a particles that do not, is for particles that do not feel the strong force. Okay. So next, kumpulan kedua untuk fermion adalah, okay, yang tu nanti ya. Yang tu nanti kita terangkan. Okay, so next kita pergi kepada hadron. Kalau lepton adalah do not feel the strong force, hadron adalah particles yang feel the strong force. So siapa korang yang feel the strong force? Proton dengan neutron. Proton dengan neutron. Okay, good. So hadron terbahagi kepada 2, which is baryon dan meson. Baryon maksudnya particles kita consist of 3 quarks. 3 quarks. Ada 3 quark. Quark 1, 2, quark 2, quark 3. So itu adalah baryon. Meson dia consist of quark and anti-quark. Quark and anti-quark. Okay. So dia ada 2 sahaja. Meson dia ada 2 je. Satu tu quark, satu lagi bukan quark, satu lagi adalah anti-quark. Anti ni kita buat simbol dia ada bar macam anti-neutrino kan. Simbol dia ada bar dekat atas. So anti-quark. Nah, kalau dia nak ada 2 je quark, tak boleh dua-dua tu quark. Dia kena ada satu quark, satu anti-quark. Macam itu. Okay. So baryon ni 3 quark. Okay. So all hadrons consist of quark lah, sama ada 3 ataupun 2. Okay, here is the first generation of quark. Okay. So quark yang pertama adalah up, down, first generation. Second generation, strange charm. The third generation is top, bottom. So up, down, strange charm, top, bottom. So kesemua quarks kita ada anti-quarks. So kan sebenarnya semua particles ada anti-particles dia yang tersendiri. So namakan sahaja anti dekat situ. Anti-up, anti-down, anti-strange, anti-charm, anti-top, anti-bottom. Okay. So quarks is the simplest particle. Maksudnya proton kita bukan the simplest. Dalam proton ada 3 quark. Okay, quark for proton is up, up, down. Okay, 2 up, 1 down. Adalah proton, adalah made up the proton. From these 3 quarks, up, up, down, made up the proton. Okay. Neutron pula consists of 3 quarks juga, tapi up, down, down. Dia ada 2 down, 1 up. So proton and neutron is not the simplest particle. Okay, the simplest particle dalam kumpulan hadron adalah quark. Tapi elektron is the simplest particle. Kan tengok kat bawah ni dah tak ada dah lagi. Electrons tak ada dah lagi. Tak ada benda lagi bawah lagi. So electrons kalau kita pecahkan elektron tu dia dah tak boleh, dah tak ada apa-apa dah dalam dia. Memang electrons paling kecil. Tapi proton kalau kita ketuk proton tu keluar 3 quark. Sebab proton diperbuat daripada 3 quark ini. Okay So ada beberapa particles meson yang nama dia adalah dekat situ pions, kaons. Okay, so itu adalah particles di dalam meson. Okay, so itu untuk hadron. Okay, so kita pergi kepada boson. Boson ni ada dari meson dan daripada carrier boson. Okay, so physics dia percaya bahawa force kita ada carrier daripada particles. Okay, force adalah particle. Kurang force kan. Kita anggap daya ni, kita angkat ni. Macam ada carrier ataupun mediator. Ada perantara force kita.
Okay. Untuk gravitational force, nama carriernya adalah graviton. And graviton is not yet observed. Okay, so belum lagi ever find out. Okay, detector masih lagi belum dapat tengok graviton ini. So not yet observed. Tapi kita namakan je dulu. Sama macam perempuan lah, ibu mengandung kan. Bayi tu dalam perut lagi tapi parents dah bagi dah nama dia. Apa nama baby dalam perut tu. Gitulah orang fizik pun gitu. Tak find out pun lagi graviton ni tapi kita dah namakan dah dulu siap-siap. Graviton is a carrier for gravitational force. Untuk strong nuclear force yang di dalam nukleus, nama carriernya adalah gluon. Yang glue kan kita punya proton dengan neutron duduk juga sekali. Walaupun repulsion dekat situ, duduk sekali. Gluon nama dia. Gam kan. Okay, so gluon is a force carrier for strong nuclear force. Okay, so electromagnetic force. Bila berlakunya electromagnetic force, so dia daripada combination of electric and magnetic force lah. Kan electric force is about attraction and repulsion. Maksudnya positif dengan positif, positif dengan negatif berlakunya attraction. Positif dengan positif berlakunya repulsion. Tapi dia tak kuat sangat. Okay. So nama carriernya adalah photon. Okay, next. Yang kedua dari weak nuclear force. Weak nuclear force adalah responsible for beta minus decay. Bila berlakunya beta minus decay, semasa beta minus decay berlaku, semasa kita punya particles tersebut terlebih neutron berbanding proton. So weak force turns neutrons menjadi proton. Nak stable, nilai neutrons mesti sama nilai dengan proton. Tapi kalau particles tu neutrons dia lagi banyak berbanding proton. So berlakunya weak force ni yang akan menukar neutrons jadi proton. Dia tak tukar semua neutron lah. Neutrons yang terlebih tu dia tukar jadi proton. So eject the beta particles as well as anti-neutrino. Okay, so weak nuclear force, nama force carriernya adalah W plus minus and Z boson. Okay, so itu adalah kumpulan boson. Gamma, maksudnya gamma, Z W plus boson, graviton daripada gravitational force, gluon dari strong nuclear force. So as kesimpulan, okay, kesimpulannya dalam lecture notes korang, ini adalah standard model of elementary particles. So element maksudnya yang paling asas ataupun fundamental. Standard model of fundamental physics particle. The simplest particles ever find out. Pertama adalah daripada kumpulan quarks. Quarks yang paling ringkas sekali. Okay, up ni kita tahu kita tak find out lagi dah. Kan, untuk particles up ada tak lagi dalam dia tu, ada benda tak lagi. So kita rasa up yang paling simplest. Okay, so up, down, charm, strange, top, bottom. Okay, ada 6. Kesemuanya dari kumpulan quark is the elementary physics. Kumpulan kedua datang dari lepton. Lepton tu kumpulan apa tu? Lepton adalah particles yang Not feel strong force to commit. not feel the strong force kan. So itu adalah yang paling simplest. Kumpulan lepton adalah yang paling simplest kan. The first generation is electron. So sekali dengan electron neutrino. Second generation muon with muon neutrino. Third generation is tau and tau neutrino. Okay. So next, kumpulan yang ketiga datang dari force carrier kita. Boson. Force boson. Okay. So gluon dari strong nuclear force. Photon dari electromagnetic force.
W plus minus dan Z dari weak force. Okay. Kenapa dia tak masukkan graviton dalam ni? Sebab not yet observe. Sebab kita tak nampak lagi. Nanti kalau dah nampak graviton tu, baru dia masukkan dalam table elementary physics. Okay. Habis dah. Madam rasa last sekali adalah tentang antiparticles. Particles and antiparticles. So every particle there is a corresponding antiparticles. Kan? Bila madam belajar benda ni, banyaknya particles nak kena ingat. Gitulah kan. So semua particles kita ada antiparticles dia. Kan tadi kita ada up with anti-up. Down with anti-down, semua ada anti dia. Dia ni macam korin lah ni kalau kita sebagai Muslim. Mungkin Trisha tak faham. Okay. So dalam Islam manusia ni dia ada korin dia. Ada korin ni orang madam tak tahu sangat dari segi agama, tapi maksudnya dia adalah syaitan ataupun jin yang sama karakter dengan kita. Cuma dia dari syaitan dan selalu dengan diri kita, berdamping dengan kita macam itu. Okay, so ada antiparticle saedah, ada anti-saedah. Gitulah particles and antiparticle. Okay, kalau korang apa maksudnya particles kita ni, apa sifat particles dan antiparticles? Dia punya mass sama, same apa ni? Same, dia tertinggal mass. Okay, particles dengan antiparticles ni has the same mass as particle but opposite sign of charge. Charge dia je berbeza. Okay, so ini adalah list particle and antiparticle. Dia buat example je lah, banyak lah lagi kan. Particles and antiparticles. Okay, senang je korang tambah sahaja perkataan anti. Kecuali untuk electrons. Electrons, nama antiparticles dia bukan anti-electrons. Okay, so itu je special untuk electrons. Electron as a particle, the antiparticles for electrons is positron. Okay, so kita pun dah belajar dah sebenarnya beta minus electrons dan beta plus namanya adalah positron. So diorang ni mempunyai same mass but opposite charge. Okay, kalau electrons is -1 charge-nya, charge electrons -1e, positron adalah +1e. Charge-nya tu berbeza tapi mass diorang sama. So particles yang lain tambah je perkataan anti. Proton has antiproton. Neutron has anti-neutron. Neutrino has anti-neutrino juga gitu. Okay. So, madam dah terangkan dah semuanya. Okay, so habis dah untuk 12.10. So habis dah korang untuk subtopik yang terakhir ni. Kita dah habis dah kita punya syllabus. So untuk soalan tutorial, madam rasa madam bagi jawapan je. So kita tak buat sekali sama-sama lah. So korang completekan jawapan tutorial. Madam akan bagi jawapan dia sebab dia semua all the essay semua tu. So korang boleh buat sendiri. Macam itu. Okay ke? So esok, esok kita ada lab kan, pukul 2 suku sehingga 4 suku. Kita akan buat kelas secara face to face, cari bilik tutorial. So kita akan tengok kepada set soalan fly high. Okay, boleh? Boleh, madam. Boleh Okay, so madam rasa tu sahaja. Kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah wal-as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay.